Kerja-kerja pembinaan Jabatan Beli yang runtuh susulan insiden kepala air di Sungai Slim, Ulu Slim Perak dijangka mengambil tempoh 2 minggu untuk siap. Ketika ini, kerja-kerja pembinaan tapak dilakukan sebagai langkah awal pembinaan jabatan. Dalam kejadian jam 6 petang Jumaat lalu, insiden kepala air di Sungai Slim menjejaskan beberapa kawasan termasuk jambatan bersejarah Slim Village. Turut musnah 2 jambatan di Kampung Pasir dan Sungai Muda yang menghubungkan Kampung Piong. Susulan itu, pembinaan jabatan Bailey disegerakan namun tempoh 2 minggu diperlukan bagi aspek teknikal penyediaan tapak sebelum jabatan sementara dapat dibina. Tinjauan kru media Primas yang tadi mendapati kerja-kerja awal bersebelahan jabatan yang runtuh giat dijalankan. Jengkaut digunakan untuk membersihkan kawasan di kedua-dua bahagian sungai selain pengalihan tiang elektrik bagi tujuan itu. Kerja-kerja membersihkan sisa kayu turut dilakukan. Ia mengambil masa kira-kira 5 hari sebelum pemasangan jambatan Bailey dimulakan. Jambatan lama sepanjang 77 meter di jalan Slim River Beherang Hulu itu, laluan utama menghubungkan pekan Slim Village ke bandar Slim River.